Salam semua, hari ini saya dan suami nak buat energy bar. Bahan-bahan yang kami perlukan ialah kurma yang telah dibuang biji, buah-buahan kering, apricot, kismis, buah tin, walnut, almond dan oat. Panaskan oat di dalam pan yang tanpa minyak selama lebih kurang 3 minit sehingga ia menjadi agak kekuningan sedikit. Gorengkan walnut dan almond selama lebih kurang 3 minit dan biarkan dia menjadi agak kekuningan dan kering sedikit. Kemudian walnut dan almond ditumbuk uh, agak kasar sikit. Campurkan semua bahan-bahan yang telah digoreng, oat, walnut dan almond beserta kurma yang telah dibuang biji dan dipotong-potong, apricot, buah-buahan kering, apricot, kismis, buah tin. Semua ni kita potong halus-halus actually okay, supaya tak besar sangat lah. Takkanlah nak masukkan yang besar-besar So kita gaulkan semua bahan-bahan tadi sehingga ia sebati. Okey, kemudian kita masukkan peanut butter. Yang kami ada dalam stok sekarang ialah peanut butter bersama coklat dalam 2 sudu peanut butter. Kemudian kita masukkan minyak sayuran dalam 1,5 sudu. Dan kita gaulkan supaya ia sepati bersama. Kemudian kita masukkan 1 sudu serbuk koko dan juga madu dalam 2 sudu. Okey, madu dalam 2 sudu. Kemudian kita gaulkan supaya ia menjadi sebati. Setelah sebati seperti ini, kita sediakan dulang dan juga baking paper. Kita mampatkan ke dalam di atas baking paper itu. Okey, kita susun elok-eloklah, kita mampatkan, kita nak buat seperti ini. Kita kena buat seperti inilah. Dan sejukkan di dalam peti ais selama 2 jam. Dan alhamdulillah, inilah kejadian energy bar. Senang kan nak buat? Mudah. Terima kasih.